Selamat pagi, selamat petang, selamat malam kepada semua penonton setia channel Warizwan. Bersama saya sekali lagi, Wanfir17, ingin membuat sedikit review tentang dua blok motor yang sama tetapi model yang berbeza. Pertama sekali, jangan lupa tekan butang subscribe dan juga like video ni. Jangan lupa share untuk rakan-rakan anda yang mana ingin melihat perbezaan antara dua biji blok ES5 ni. Cuma berbeza pada model dan tahunnya. Okay? Sekarang ni, apa yang kita boleh lihat sekarang? Okay? Ini ialah dua biji blok Cozy dan bersaiz 53mm. Mari kita lihat dengan lebih detail 53mm tu. 53mm. Okey. Kepada rakan-rakan sekalian, untuk pengetahuan rakan-rakan, okey, saya ada satu customer yang salah order. Saya ada satu customer yang salah order dan saya terus buat satu video ni kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Jadi, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan yang ingin upgrade motosikal atau jentera tuan-tuan dan puan-puan model Honda ES5, jangan tersilap beli. Jangan tersilap beli. Okey? Kerana ES5 kita tahu ada dua model di dalam Malaysia ni. Iaitu model high power, iaitu model yang lebih lama, dan juga model dream, model yang lebih baru. Dan model yang paling terbaru ialah Dream 110. Di mana Dream 110 dilengkapi dengan sistem sistem fuel injection. Okey. Dan ini ialah model lama lah, still model lama carburetor, cuma perbezaan yang paling first model, second model dan third model ialah FI. Yang third model saya tak letak lah hari ni. Cuma saya nak jelaskan kepada tuan-tuan perempuan yang mana tersilap beli tu, supaya stay alert dengan model enjin tuan-tuan dan perempuan. Okey. Kepada tuan-tuan dan perempuan yang memilih atau membeli motosikal daripada kedai, walaupun kita tengok tengok dekat stiker dekat tepi motosikal tuan-tuan dan perempuan tu high power, okey, pergilah tengok enjin tu, okey. Pergilah tengok bahagian blok. Kalau anda perasan enjin high power tu, bloknya berwarna hitam dan seperti ni. Alamak, piston pin. Blok seperti ni, itu bermakna ia memang betul-betul high power. Tetapi kalau stiker high power tetapi nampak blok ni, bermaksud itu ialah dream. Kadang-kadang biasalah tersilap stiker, okey. Tersilap stiker. Okey. Ataupun kepada tuan-tuan yang beli motor second hand lah. Okey. Kadang-kadang stiker tu menyebabkan tuan-tuan dan perempuan tidak perasan yang mana satu blok ataupun enjin yang sebenar. High power atau dream. Okey. Untuk ES5 lama, walaupun blok racing, okey, ia datang dengan steel. Okey, ia datang dengan steel bermaksud materialnya besi. Okey, saya akan bawa satu penimbang dan kira berat perbezaan antara dua biji blok ni. Tuan-tuan, saya pun sudah letak penimbang di sini. Nampak tak? Jarum menunjukkan kosong. Minta maaf lah, kelabu sikit. Biasalah kan? Penimbang lama. Okey? Jadi, apa perbezaan steel high power dan juga alloy dream? Mari kita lihat beratnya. Okey. Kita ambil span ni sebagai sebagai tempat lah untuk meletakkan blok ni supaya ia tak bercalar. Okey. Jarum masih menunjukkan kosong ya. Sekarang kita letak blok high power ni. Okey. Blok high power sudah diletakkan . Jika tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat, beratnya 2.5 kilo. 2.55 kilo lah. Untuk Cozy. 2.55 kilo. Itulah perbezaan pertama sekali. Berat. Okey. Mari kita lihat berat ES5 Dream pula.
Kita letak di sini. Hati-hati ya, nampak tu. Cozy, original. Okay. Nampak tak? Perbezaan sehingga dua kali ganda berat. Macam yang anda boleh lihat sekarang, ini ialah 1.25 kilo. Tadi tu 2.55 kilo. Bermaksud, berat blok high power, dua kali ganda, blok alloy. Yes, my dream. Okey. Itu perbezaan yang pertama. Jika kita ingin tahu, adakah itu blok high power ataupun blok dream. Okey, tuan-tuan dan puan-puan. Yang kedua, tengok isi padunya. Tengok isi padunya. Apakah maksud isi padu? Okey, saya tunjukkan. Dekat blok ni, ada satu tulisan isi padu. Kuasa 3 lah. Okey. Saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Sudah jumpa. Nampak tu? 107 cm 3 padu. Nampak tak? cm padu lah. Okey. Tetapi kalau blok Dream pula, ni untuk brand Cozy ya. Dia mengikut brand. Okey. Dia mengikut brand. Ada brand, walaupun blok ESY Dream ni, ada dia tulis 98 cm padu. Ni untuk blok Cozy lah. Maafkan saya ya. Ni untuk blok Cozy lah. Perbezaan, jika anda nak tahu, itu ialah blok High Power ataupun blok Dream. Okey. Ini basic-basic lah. Okey. Sebenarnya, kalau orang yang dah berpengalaman, dia akan tengok daripada segi bentuk pun dah tahu. Okey. Nampak tak tu? Jika brand Cozy, ia 108 cm padu. Macam high power pula, 107 cm padu. Okey. Nampak tak perbezaannya? Macam Racing B. Okey, macam Racing B, macam brand Racing B, walaupun blok Dream saiz 53 mm, tetapi dia tulis 98 cm padu. Dia lain. Perbezaannya saya pun tak tahu. Kenapa dia tulis 98 cm padu. Okey, nanti saya akan tunjukkanlah. Okey. Itu ialah perbezaan kedua untuk membezakan blok ESY High Power atau blok ESY Dream. Kita letak balik di posisi yang sepatutnya. Nampak tak? Untuk saiz piston samalah. Saiz piston 53 mm, bentuk piston pun sama. Ada tulis X. Okey. Untuk sesiapa yang ingin memasang sendiri ya. Saya ingin bagi satu informasi lah. Macam biasa, lambang X ni ialah exhaust dan ini ialah masuk carburetor. Jangan terbalik tau. Jangan terbalik. Okey. Walaupun sama, tetapi kalau terbalik dia akan jadi satu masalah sebenarnya. Okey. Bila dah tulis X tu, letak je ini dekat lubang exhaust. Okey. Jangan tersilap eh. Okey. Selalunya ini di bawah lah. X ni di bawah lah. Okey. Kemudian gasket top. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, gasket top high power dan dream tak sama tau. Okey. High power dan dream tak sama. Okey. Sebenarnya ini ialah perbezaan lain. Nampak tak dia tulis wave 100. Okey. Wave 100. Wave 100, wave 100R, Dream, Chris 100 dan juga MR1 menggunakan enjin yang sama, iaitu enjin ESY Dream. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan jangan confuse lah. Wave 100 dan Dream sama sahaja. Blok macam ni. Okey. Wave 100 dan Dream macam ni. Tetapi high power blok dia memang seorang-seorang lah. Okey. Yang boleh masuk dengan high power ni ialah C70. Okey. Model yang sebelum high power ni semua menggunakan enjin besi, enjin berat lah. Enjin yang berat. Okey, untuk high power. Okey. Menggunakan enjin berat. Semua material besi seperti ni. Tapi selepas daripada Dream, mereka buat Wave 100, Kri 100, MR1, Wave 100R. Semua material enjin yang lebih ringan. Menggunakan alloy dan juga lebih sejuk. Okay? Dan juga lebih sejuk. Okay? Walau bagaimanapun, kepada sesiapa pengguna high power yang berhajat ingin menukar daripada high power ke Dream atau high power ke Class 1. Jawapan dia ialah boleh. Okey. Tetapi macam biasalah,
mesti ada modifikasi yang perlu anda buat kepada high power yang ingin menukar ke Dream ataupun ke Last One. Okey. Anda mesti tukar crankshaft supaya okey, pergerakan piston dia tu betul lah, tepat. Okey. Dan macam biasa, kalau anda ingin menukar ke blok Class 1, okey, daripada high power mesti tukar crankshaft Class 1. Kerana crankshaft Class 1 lebih panjang ya. Crankshaft Class 1 rodnya lebih panjang dan bloknya pun lebih panjang. Stroke blok lebih panjang untuk Class 1. Okey. Tetapi ada juga yang buat modifikasi masuk crankshaft Wave 125, tetapi memang dah adjust lah untuk ES5. Okay. Macam ni, kenapa ada orang upgrade daripada crankshaft ES5 ke Wave 125 atau ke Class 1? Pertama sekali, crankshaft ES5 ni sebenarnya kecil sahaja. Mungkin kecil macam ni lah. Okay. Tetapi kalau Wave 125, besarnya mungkin macam ni. Lebih tebal, lebih tahan lah. Okay. Sesuai kepada orang yang dia buat bore up, spek yang blok dah besar-besar 56 ke atas lah. Lebih tahan. Okay. Lebih tahan. Kadang-kadang crankshaft putus tu disebabkan rev yang terlalu tinggi. Rev yang terlalu tinggi tu bermaksud kita dah buat enjin ni 56mm, okey. Dah buat 56 ke atas, dah tukar CDI yang tak ada cut off, dah tukar kuat api yang power, yang rev pun sudah tak ada cut off yang boleh pergi sehingga ke belas-belas ribu. Itu yang menyebabkan crankshaft yang sekecil ni boleh putus. Kerana tak tahan. Sebab itulah ada yang upgrade ke Wave 125, lebih gemuk, lebih tahan dan lebih boleh menahan RPM berbelas ribu berbanding dengan crankshaft standard ES5 yang macam ni sahaja. Itulah sebab kenapa orang upgrade daripada crankshaft ni ke ni, daripada ES5 ke Wave 125. Tetapi sekarang kita memang ada di pasaran ya, crankshaft Wave 125 yang terus PMP ke ES5. Tak kisahlah ES5 3 atau ES5 power, sudah ada. Okay. Selepas tu, kepada sesiapa yang masih, kepada sesiapa yang ingin tukar head block daripada high power ke Dream, perlulah buat sedikit skim. Okay. Yang tu pemain akan buat lah. Saya tak terlalu pandai dalam bidang tukar daripada block Dream ke block block high power ke block Dream, ataupun daripada high power ke Class 1. Saya tak pandai. Tetapi macam ada customer-customer saya yang komen di ruangan komen, memang boleh pergi hantar dekat Apoman, suruh buat skim hit ataupun skim block sebagainya lah. Terus boleh pasang ke high power. Block Dream atau block Class 1 boleh terus pasang ke high power. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, tolonglah cek dulu engine sebelum buat pembayaran kepada saya. Okay. Sebab dah tersalah, jadi saya terpaksa buat satu video secepat mungkin supaya customer saya tak tersilap order. Sekarang ni dah kena return barang tu sebelum saya post mula yang baru. Nampak tak? Okay. Jadi tak ada masalah lah. Dekat saya kalau tersalah tu boleh return, tak ada masalah. Okay. Okay. Saya tak terlalu kejam. Saya tak terlalu kejam untuk mengabaikan customer saya yang tersilap beli. Okay. Itu penting. Kalau anda mencari seller-seller, carilah seller-seller yang trusted. Okay. Jangan terlalu mudah ditipu dengan penipu cyber. Kerana ramai orang menggunakan alam cyber ni untuk menipu. Untuk menipu. Okey, ramai sudah yang kita tengok kalau kita buka Facebook, kita scroll-scroll dalam grup motor pun kadang-kadang mereka bagi screenshot gambar Facebook ni, gambar akaun ni, tolong jangan percaya, saya dah ditipu. Kadang-kadang melambung sehingga RM800, melambung hingga ke RM1,000. Penipuan cyber ni. Sebarang pertanyaan boleh contact saya di talian 0132621635 atau 0184045323. Okey, kepada customer saya yang masih tak tahu, saya memang ada banyak stok lah untuk blok racing ni. Okey. Kepada yang tanya masih ada stok ataupun tak ada stok, saya memang direct daripada Cozy. So senanglah, saya memang sentiasa ada stok. Tetapi saya mungkin akan
pergi bercuti dalam masa terdekat. Okey, saya mungkin akan pergi bercuti dalam masa terdekat dan saya akan beritahu kepada customer saya adakah saya ada dan bersedia untuk buat postage ataupun tidak. Tetapi pertanyaan macam biasa saya akan tetap jawab. Tetapi kalau lambat, maafkan saya ya. Okey, maaf kamera bergerak-gerak. Okey, kita jumpa lagi di lain video. Sekian, terima kasih.